ini Pati Malaya, sorry lah, mana boleh join, I join Pati Malaya because we want Sarawak first now. You can even code. I don't want to join Pati Malaya. So you stay with GPS then lah. I am GPS. I'm SUPP. Riyad yang juga timbalan Presiden SUPP, satu daripada parti komponen GPS, bagaimanapun mengaku bahawa beliau telah menerima panggilan telefon daripada Presiden PKR, Datuk Seri Anwar Ibrahim, meminta beliau menyokongnya untuk menjadi Perdana Menteri. So when Anwar called me, I said yes. So I thought it was Anwar fighting Mahathir. And then when I reached Kuala Lumpur, and then I thought, ini supporting Mahathir boy. Sementara itu, dalam status Facebook terbaru beliau, Riyad juga menjelaskan bahawa beliau masih anggota SUPP dan dakwaan bahawa beliau telah menyertai PKR adalah tidak benar. Because I never applied to be a member of PKR. No.